Kan. Assalamualaikum, selamat petang ni kita buat kerja-kerja atau bercuti untuk load lampu pagar. Bila hujan dia akan trip. Yuk lampu pagar. Tak syok hangat, tak nak sampai habis kan. Tak nak sampai habis. Nampak lah. Silap dia mati pula. Itu mungkin di situ ada touching kat atas. Okey. Terus nak tu tak boleh naik ni sebab tak ada shot. Mungkin ada apa? Gelung atas tu kot noh. Lampu tu kot. Okey, 40 volt. Okey. Okey. Okey, tak apa. Tak boleh check kat atas. Stop. Stop. Okey.